Kalau kalian ragu terhadap apa yang harus kalian lakukan, pilihan untuk keputusan itu, tanyalah Ammar. Dia akan memberikan satu keputusan yang tepat. Di situlah Ammar itu syahid. Ammar bin Yasir itu syahid. Meninggal dia. Bila meninggal, paniklah Muawiyah. Dia dibunuh oleh pemberontak. Maksudnya dalam kalangan Islam sendiri. Dia dibunuh oleh pemberontak. Ini kisahnya begitu. Rasulullah telah berpesan, kalau kalian ragu terhadap apa yang harus kalian lakukan, pilihan untuk keputusan itu, tanyalah Ammar. Dia akan memberikan satu keputusan yang tepat. Intinya begitulah. Intinya maksudnya apa yang dilakukan oleh Ammar itu orang yang berhati-hati, yang pertama. Yang kedua, dia sentiasa diprotek oleh Allah. Sebagai satu contoh, di saat Khalifah Umar menjadi khalifah, waktu memilih salah satu gubernur itu, gubernur di Kufah itu, dia langsung on the spot. Dia kata, aku dengan ini tanpa ragu terus menunjuk Ammar bin Yasir ini. Ammar bin Yasir ini. Tapi kalau Ammar bin Yasir ini, waktu dia jadi gubernur itu, wang gaji pun dia tak ambil. Lepas tu dia ni benar-benar amal ma'ruf nahi mungkar dia. Ya, memang dia benar-benar. Jadi sebab tu banyak orang yang tidak suka dia. Dia benar-benar membenteras korupsi ke apa segala macam tu. Dan dia memang betul-betul low profile lah. Sehingga kan dia punya telinga tu dah terpotong dalam satu peperangan itu kan. Ada orang yang enggak kenal dia sampai panggil dia, orang yang telinga terpotong. Dia tak marah. Tapi dia jawabnya cuma adalah mengatakan bahawa yang kamu cela adalah telingaku. Telingaku adalah sebenarnya yang terbaik. Telingaku yang terbaik. Dia terpotong di saat aku berperang membela Allah tu tadi. Ya. Sebenarnya kisah dia telinga terpotong tu, itu kisah mana? Ingat tak ada Nabi palsu itu? Siapa nama Nabi palsu tu? Nabi palsu. Musailamah. Oh. Ingat kan Nabi palsu? Jadi waktu memerangi Nabi palsu itulah yang telinganya dipotong itu. Dan peperangan itu berlaku di Yamamah, sehingga kan dinamakan perang Yamamah itu. Jadi sebab itu Rasulullah ni sebenarnya dia ni pemimpin yang dia get ready everything. Macam saya bilang, orang ini dia persiapkan untuk jadi panglima perang. Orang ini dijadikan pendakwa, orang ini dijadikan bagi menyimpan rahsia, menyimpan itu. Ini Rasulullah kan salah satu yang, kalau Rasulullah ni kalau bagian-bagian rahsia dan membaca hati orang, ada satu orang yang namanya Huzaifah bin Yaman. Contohnya kalau panggil Huzaifah itu, contohnya lah, nanti kita beritahu, cuba kamu baca hati dia bisa baca hati dia, Huzaifah itu. Bila kami terjadi perselisihan dan ragu siapa yang harus kami ikut, Huzaifah tu memang ada bagi statement, kalau begitu caranya kamu ikut sajalah Putra Sumayyah, kerana ia pasti tidak akan menyimpang. Itu pesan daripada Rasulullah itu. Ya, macam saya katakan tadi lah, ya, memang dia ni telah ditakdirkan syahid itu dibunuh oleh pemberontak. Tahu kisah tu kan? Kisahnya itu di Perang Siffin. Perang Siffin ini adalah peperangan saudara antara Ali dan Muawiyah. Perang Siffin itu. Waktu itu Ali ini diangkat menjadi Khalifah Rashidin itu kan berpusat di Madinah. Muawiyah ini waktu di zaman Utsman bin Affan, kerana di zaman Utsman bin Affan ini, Utsman bin Affan ini banyak menunjuk saudara-saudara dia. Muawiyah ini sebenarnya daripada Muawiyah dengan Utsman ini daripada Bani Umayyah. Satu bani. Ini. Jadi Utsman bin Affan ini menunjuk Muawiyah ini sebagai gubernur di Syria. Dulu panggil Suria. Tetapi kita jangan memusuhi mana-mana sahabat, jangan bilang itu benar kita, kerana mereka dijaminkan syurga. Tapi banyak berlaku nepotisme ini di zaman Utsman bin Affan ini. Jadi apabila berlaku pembunuhan Utsman bin Affan ini tadi, maka orang Madinah itu mengangkat Ali sebagai khalifah yang keempat.
Bila khalifah dan Muawiyah ini dia tidak bersetuju. Governor ini sebenarnya di bawah khalifah. Khalifah ya, macam contohnya sekarang ni Prabowo presiden kan. Ali ni Prabowo, Muawiyah ini Gubernur Jakarta lah, intinya begitu. Jadi dia tidak baiat, dia tidak mengakui Ali ini kerana dia bicara bahawa dia minta Ali settlekan dulu siapa yang bunuh Osman ini. Kerana Osman ini dibunuh oleh pemberontak daripada Mesir. Dan Ali waktu itu dia memang dia lambat bertindak kerana dia fokus kepada administration dulu. Dia fokus ke ini dulu. Dan satu lagi, tangkap siapa yang membunuh Osman tu gampang. Tapi dia mau selidiki siapa the man behind him yang sebenar. Tujuannya apa? Kerana dia mau tangkap tu, dia mau tangkap sekali begitu. Jadi benda itu yang lambat itu yang Muawiyah tidak boleh terima. Maka terjadilah perang saudara. Perang saudara yang pertama sekali berlaku, iaitu namanya Siffin. Kenapa namanya perang Siffin? Kerana berlakunya di Siffin. Di Siffin waktu itu. Jadi di saat ragu itu, Ammar bin Yasir itu dia berpihak kepada Ali. Dia dah benar lah tu. Dia berpihak kepada Ali itu bukan kerana dia fanatik pada Ali, tidak. Kerana dia memegang teguh kepada janji Allah, dan dia juga pernah mendengar Rasulullah mengatakan bahawa posisi Ali dengan Rasul itu seperti Musa dengan Harun. Itu yang pertama. Benar kan? Jadi sebab itu hakikat itulah, maka dia memang menyokong, memang sesuai, memang seharusnya yang menjadi khalifah itu Ali, maka dia menyokong. Jadi dengan menyokong Ali ini sebagai khalifah ini tadi, maka Ali ini telah mendapat satu motivasi lah. Ibarat dia begitu, satu motivasi lah, ya. Satu motivasi yang kuat lah. Dan maka terjadilah peperangan. Jangan salah tau. Walaupun Muawiyah ini dia cuma posisinya sebagai governor di Suria, tapi tenteranya kurang lebih 120,000. Ali kurang lebih 90,000 je, walaupun dia ni macam Prabowo lah. Kerana Muawiyah ini banyak orang yang masuk Islam ni, banyak di kawasan sana, di Mesir banyak baru iman masih belum kuat lagi, banyak di sana tu. Maka terjadilah perang. Kalau Ali turun langsung dalam peperangan itu. Kalau Muawiyah tu dia cuma hantar dia punya general sajalah yang bernama Ammar itu. Ammar juga nama tapi Ammar lain. Ya. Ammar juga ya. Ammar juga tapi Ammar lain lah. Ammar bin Al-As yang dihantar itu. Kalau apa nama ni, Ali dia menghantar Malik bin Harith sebagai general, tapi dia terlibat langsung. First round hampir kalah Ali, tapi tiba-tiba berbalik. Di situlah Ammar itu sahid. Ammar bin Yasir itu sahid, meninggal dia. Bila meninggal, paniklah Muawiyah. Jadi dia teringat, kita yang dikatakan pemberontak tu, jadi kita ni habislah kita. Dia ingat down dia punya mental, dia punya orang grup Muawiyah ni down. Tapi kerana mereka ini orang yang imannya tak berapa kuat, pintar kan, jadi dia memberi alasan. Yang dikatakan oleh Rasulullah tu, dia meninggal bukan disebabkan oleh kita, disebabkan oleh orang yang membawa Ammar itu berperang. Yang bawa Ammar perang ni kan Ali. Dia putar balik isu itu. Dia faham tak? Dia putar ke isu itu. Jadi Ali tu sedih tu. Ali tu dia meribanya Ammar itu tau. Nangis dia. Dia mengatakan Ali ni sebenarnya bukan dia tidak sangat Ali itu dalam keadaan ini untuk khalifah itu. Maka di saat perang begitu, masuk ronde kedua tu, perang ni 3 hari je. Menang Ali. Hampir-hampir nak menang. Maka di saat itu menyerahlah pihak Muawiyah. Akhirnya mereka mengaturkan satu perjanjian. Dalam perjanjian itu kalah Ali. Kerana Ali ini dia lebih penting kepada agama. Jadi mereka itu dia pintar. Jadi dia antar Ammar ini tokoh politik. Jadi tokoh politik berbicara tokoh agama, menanglah tokoh politik itu. Ya. Jadi akhirnya kisah itu mengatakan bahawa dua-duanya harus yang pertama harus dicari siapa pembunuh Osman, yang keduanya mereka harus meletakkan jabatan Muawiyah dengan Ali,
ada kisah mengatakan bagi pihak Ali ditulis, tapi pihak Muawiyah tu enggak ditulis oleh Ammar itu tadi. Kisah-kisah begitulah. Tapi wallahu a'lam lah. Ya. Jadi maka dalam keadaan begitu ada satu puak. Khawarij ini sebenarnya puak yang menyokong Ali awal dia. Tapi dalam keadaan Muawiyah sudah mau kalah, tiba-tiba Ali bersetuju untuk menerima gejatan senjata dan berunding lagi. Dalam berunding itu yang kurang menguntungkan Ali ni, Khawarij ini yang marah ni. Dia marah. Bila dia marah, niat dia nak bunuh dua orang. Satu dia nak bunuh Ali, satu dia nak bunuh Muawiyah. Dia nak bunuh. Tapi Ali ni different lah dengan Muawiyah. Dia memang lillahi ta'ala je lah. Tidak ada pengawal Muawiyah, ada pengawal. Jadi mereka gagal bunuh Muawiyah, tapi Ali dia bunuh. Jadi akhirnya maka, sebab itulah maka pemerintahan itu beralih. Perang-perang lagi, akhirnya Hasan itu diserahkan kepada Muawiyah. Kisahnya, begitulah kisah dia. Sedihnya. Tapi memang dalam keadaan begitu, Ali juga mengatakan jangan diapa-apakan Muawiyah itu, kerana dia salah satu sosok Islam juga, yang berjasa kepada Islam. Kerana salah satu kapal perang yang terhebat, tentera laut yang terhebat Muawiyah. zaman Muawiyah inilah. Muawiyah yang wujudkan itu. Jadi itulah kisahnya. Kalau kita menceritakan memang penuh syahdu lah. Ya. Kisah tentang Ammar bin Yasir itu tadi. Dan pastinya ini adalah sebagaimana dengan janji Allah ni tadi, dia adalah orang-orang yang dirindukan oleh syurga. Masya Allah. Jadi kalau kita renung kisah-kisah begini ya, teman-teman sekalian kan, kita tanya diri kita, apakah kita qualified untuk masuk syurga? Ya. Jadi teman-teman sekalian, itulah kurang lebih ingin kita sampaikan. Semoga insya-Allah kita akan berkisah lagi ya, menyampaikan kisah yang lain pula ya di lain waktu insya-Allah. Jadi dengan itulah sesudah ini, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.